YB, dakwaan yang dikatakan YB ditekan oleh YB SPRM tu betul ke YB? Disebabkan tindakan itu YB keluar? Betul ke YB? YB boleh minta. Boleh berdapatkan juga katanya YB keluar disebabkan I stand by the statement that I gave, that's it. Okay. Is it your living related to the siasatan SPRM, YB? There have a lot of talking about that. YB? You. Or is there anything that, I mean, you are not happy with TKR or anything that makes you leaving?